Rasulullah SAW apa? Buat apa? Iqra, baca dah. Ha, nampak tu. Itu Allah letak warattilil Qur'ana tartila. Itu dalil bahawa belajar tajwid itu hukum dia wajib. First priority dalam ilmu pengurusan tuan-tuan. Okey? Lepas tu dalam masa yang sama apa dulu agama fardhu ain? Memahami dia bahasa Arab Al-Quran hukum dia fardhu ain. Lepas tu yang tiga apa? Nak faham kena belajar tafsir dia. Tapi nak belajar tafsir kena tahu bahasa dia. Okey? Bagi satu minit kita tuan-tuan masa kecederaan ni. Okey? Okey, jadi saya ringkaskan tuan-tuan. Jadi kalau nak jadi pengurus yang terbaik, apa yang kita kena buat? Kita kena ikut apa yang Allah cakap kat kita. Baru Allah akan guide kita jadi pengurus yang terbaik. So, you are the best. Khairukum man ta'allama al-Quran. Allah kata, orang terbaik itu orang yang belajar Al-Quran. Apa yang kita kena belajar? Tuan-tuan, nombor satu kena belajar tajwid. Ha, tapi bukan makna tuan-tuan dah pandai tajwid tu, buat tuan-tuan nak belajar benda lain. Tak ada. Allah suruh kita belajar sedikit demi sedikit. So saya ringkaskan secara praktikal apa? Satu malam tuan-tuan mengaji tajwid. Kalau tuan-tuan tak pandai lagi baca Quran. Okey? Kena mengaji tajwid. Okey? Rasulullah SAW yang pandai bahasa Arab tu pun tuan-tuan mengaji sama Jibril sampai akhir hayat dia tuan-tuan. Kita siapa kata kita tak perlu mengaji? Kita kata kita dah khatam. Okey? Satu. Yang kedua, satu malam mengaji bahasa Arab Al-Quran. Satu malam lagi mengaji apa? Tafsir. Walaupun tuan-tuan baru belajar anak anta je tuan-tuan. Tuan-tuan mengaji tafsir dalam bahasa Melayu, betul? Dalam bahasa Melayu, baca dalam bahasa Inggeris dan sebagainya. Tapi ingat tuan-tuan, tuan-tuan belajar tafsir baik dekat kelas tafsir dalam bahasa Melayu ke bahasa Inggeris dan sebagainya. Tanya di tuan-tuan yang bagi faham siapa? Kitab tafsir ke? Ustaz yang mengajar tafsir ke? Yang bagi faham mereka ke? Yang bagi faham adalah Allah. Kalau tuan-tuan tak ikut peraturan Allah, Allah akan bagi tuan-tuan faham ke ketika tuan-tuan belajar tafsir? Apa peraturan Allah? Allah suruh kita belajar tajwid. Sebab dia fardu ain. Allah suruh kita belajar apa? Bahasa Arab Al-Quran. Tapi buat sementara kita tak mahir lagi bahasa Arab, tak apalah, baca lagi tafsir tu dalam bahasa apa? Bahasa Melayu ke bahasa Inggeris dan sebagainya. Tapi jangan tak mengaji Al-Quran. Nanti Allah takkan bagi kita faham sebab kita tak ikut peraturan Allah. Okey? Jadi belajar tafsir. Lepas tu belajar hadis. Satu malam lagi belajar hadis. Satu malam lagi belajar tauhid. Satu malam lagi belajar fiqh. Apa dia cakap? Banyaknya ustaz. Kan? Yang Allah suruh mengaji tu seminggu sekali dia satu jam. Kenapa kita tak cakap kerja 8 jam tu banyaknya? Cakap bos, you kena datang tiap-tiap hari kerja tu. Paling kurang 8 jam. Saya pernah kerja 15 jam tu kan. Satu hari. Kenapa tak cakap, bos, banyaknya macam tu. Kenapa tak cakap macam tu? Kan kita kerja satu jam sehari, bos. Betul? Insan, tuan-tuan. Tak dapat gaji, tuan-tuan. Kalau apa? Tuan-tuan kerja. Ini Allah minta tuan-tuan belajar sedikit sahaja, tuan-tuan. Kita cakap pada Allah banyak. Siapa yang bayar gaji kita, tuan-tuan? Saya nak tanya. Ha, ini saya akan cerita tuan-tuan bulan depan. Siapa yang bayar gaji, tuan-tuan? Okey, pada perkataan alhamdulillah rabbil alamin. Itu perlu pada tadabbur tu. Hari ini kita dah baca alhamdulillah alamin tu beribu-ribu kali. Sekarang kita nak nilai balik. Kita faham ke apa yang kita baca? Tanda dia kita laku tak apa yang kita baca. Ha, tuan-tuan eh. Hari itu kita berhenti di situ tuan-tuan eh. Jadi itu apa yang saya nak ringkas kat sini tuan-tuan eh. Kita kena peringatkan diri kita all the time you are the best. Eh? Sebab apa, hanya orang yang terbaik saja yang akan masuk syurga. Dan hanya orang yang terbaik saja dekat dunia ni yang orang yang akan jadi orang yang work smart. Kalau tak ada tiap-tiap hari tuan-tuan akan jadi orang yang work hard. Dan nak jadi orang yang terbaik ni tuan-tuan kena belajar Al-Quran. Otherwise you can never become you are the best. Okey? Setakat tu. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. Seperti biasa siapa-siapa nak bagi sumbangan kepada Mak Tafiq sebenarnya. Kita ucapkan jazakumullah khairan kasiran. Wallahu a'lam.